Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bersama Hana pagi ni di Syarah Lain Hijrah. Salam Jumaat. Kan hari ni Jumaat kan? Rasa macam cepat sangat. Okay, salam Jumaat. Semoga Hana doakan pagi ni urusan kalian dipermudahkan, yang mana sulit dipermudahkan. Okay, semoga dimurahkan rezeki, semoga kesusahan dilenyapkan oleh Allah Subhanahu Taala. Okey, jadi insyaAllah pada pagi ini, sebelum Hana start, Hana nak ajak ramai-ramai untuk follow kami punya Instagram. Not Instagram, Telegram. Okay, Telegram Arayan, boleh search Arayan Hijrah Global Sendirian Berhad. Okay, so insyaAllah pagi ni Hana nak share mengenai apa? Mengenai sedekah. Okay, fadilat bersedekah. Okay, fadilat bersedekah insyaAllah. Okay, so dalam surah Al-Baqarah, okay, ayat yang ke 100, ayat surah Al-Baqarah ayat ke 215. Okay, ayat ke 215. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Yas'alunaka madza yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Okay, mereka bertanya kepadamu tentang apa yang mereka nafkahkan. Jawablah, apa saja harta yang kamu nafkahkan hendaklah diberikan kepada siapa? Kepada ibu bapa, kaum kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan. Dan apa saja kebaikan yang kamu perbuat, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Okay, surah Al-Baqarah ayat 215. Okay, so dekat sini ada perbincangan kan tentang siapakah orang yang harus diberi nafkah. Okay, so daripada dekat sini Muqatil bin Hayyan berkata, okay, Muqatil bin Hayyan berkata, ayat ini turun mengenai nafkah tatawwu'. Okay, mengenai nafkah tatawwu'. Okay, nafkah tatawwu' itu adalah sunnah yang Nabi SAW lakukan ataupun anjurkan untuk kita lakukan juga. Okay, ayat itu menjelaskan bahawa mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana mereka harus berinfak. Bagaimana mereka harus berinfak lah, untuk dekat siapa mereka harus berinfak. Demikian menurut pendapat Ibnu Abbas dan Mujahid. Okay, kemudian Allah Ta'ala turunkan ayat ni which is ayat tadi yang anda bacakan, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Okay, so dekat dalam ayat ni Allah SWT berkata, apa saja harta yang kita nafkahkan ataupun kita infakkan hendaklah diberikan kepada siapa? Kepada ibu bapa, kepada kaum kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan. Okay, so berikan infak kepada mereka. Kadang-kadang kita tak tahu kan, confuse dekat siapa yang perlu kita dahulukan berinfak. So kita dahulukan kita punya parents kan, kedua ibu bapa kita kan. Tak semestinya walaupun kita tahu mereka ada duit, mereka sara kita, tapi kita tahu ianya sunnah kan untuk kita beri wang kepada mereka. So niatkan dalam hati, ni adalah satu sunnah yang aku nak lakukan. Jadi siapa tadi? Ibu bapa, kaum kerabat. So kaum kerabat tu siapa? Adik-beradik kita kan, yang kita boleh sedekahkan. Walaupun mereka tak miskin pun, mereka ada duit, tapi kita beri juga kepada mereka kerana itu adalah sunnah kan. Ataupun mungkin kita dah ada aunties, uncles yang perlukan duit, yang perlukan harta kan, pakaian dan sebagainya, kita sedekah kepada mereka kan. Kita tengok dulu siapa sekeliling kita yang perlukan bantuan kan. Kemudian baru kita pergi pada anak-anak yatim, orang-orang miskin dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan. Okay, kita go step by step. Kita tengok dulu. Assalamualaikum Puan Noriah Osman di Facebook Arayan. Okay, so kita tengok
especially kita punya family kan, family kita, tengok sekeliling family kita, siapa yang lebih memerlukan, dan kita pergi berinfak dulu kepada mereka. Okay? Hal ini sebagaimana telah dijelaskan dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay? Ada hadis juga mengatakan ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka thumma adnaka. Okay, so siapa yang perlu kita berikan fokus untuk bersedekah? Yang pertama ibumu, ayahmu, saudara perempuanmu, saudara lelakimu, dan setelah itu orang-orang yang lebih dekat kepadamu dalam hubungan kekerabatan, maksudnya hubungan kekeluargaan kan. Okay, so Maimun, sahabat Maimun bin Mahran setelah membaca ayat ini kemudian berkata, inilah sasaran ke mana infak diberikan. Jadi bila sahabat Maimun bin Mahran baca ayat ni, baru dia tahu mana sasaran untuk kita memberi infak. Macam orang yang berbisnes kan, macam contoh orang yang berbisnes, mungkin ada juga yang dalam ni yang berbisnes. Contoh kita nak promote sesuatu barang, kita mesti tahu siapa sasaran kita. Sasaran kita contoh kita adalah niche fashion. So siapa yang suka dekat kita punya item, mungkin golongan perempuan kebanyakannya, mungkin ada yang contoh jual topi atau sebagainya, sasaran dia lelaki, umur yang berapa ke berapa. Tapi sekarang kita pergi pada sedekah. So Maimun bin Mahran, sahabat, tahu bila dia baca je ayat ni, ayat 215 surah Al-Baqarah, dia tahu siapa sasaran dia, siapa sasaran dia kan, yang dia perlu beri infak. Okay, so di dalam ayat ini tidak disebutkan bahawa harta itu harus diinfakkan untuk barang yang haram dan sia-sia. Jadi kita janganlah bagi sedekah ataupun janganlah kita infak dekat orang lah, dekat orang sekeliling kita, barang yang sia-sia ataupun barang yang haram kepada mereka. Kan berilah barang yang bermanfaat, barang yang mereka boleh gunakan, barang yang mungkin bila mereka gunakan kita akan dapat pahala. So barang-barang tersebut. Okay? Setelah itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Okay? Dan apa sahaja kebaikan yang kamu perbuat, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Okay? So apa saja yang kita buat, kita sedekah ke ataupun kita tak sedekah ke, ataupun kita ada cara kita tersendiri untuk bersedekah ataupun berbuat kebaikan lain, Allah SWT tahu kan. Mungkin cara kita bersedekah bukan dengan cara wang ringgit kan, cara kita bersedekah bukan dengan memberi sesuatu. Okay, tapi kita sendiri je tahu apa niat kita. So Allah Ta'ala nilai daripada situ. Okay, so sekarang kita tengok. Okay, kita tengok apa kebaikan, kita tengok sedikit apa kebaikan ataupun fadilat bersedekah. Supaya Hana suka share mengenai kelebihan kan. Kalau tengok live Hana sebelum ni pun Hana share mengenai kelebihan sesuatu amalan. Sebab bagi Hana, kalau kita tahu kelebihan ataupun fadilat sesuatu amalan, kita akan lebih bersemangat ataupun kita nak sangat buat kan. Ataupun ada juga setengah orang yang lebih sukakan peringatan ataupun hukum Allah SWT. Okay, tapi Hana suka berbentuk kebaikan ataupun fadilat, supaya bila kita tahu benda tu, buat macam ni dapat masuk syurga, dapat macam ni orang sayang. Macam semalam Hana buatlah mengenai suratul Mulk dan suratul Yasin kan. Salah satu fadilat semalam adalah apabila kita sentiasa istiqamah kan, sentiasa membaca suratul Yasin dan suratul Mulk kan, orang yang pandang kita ataupun orang yang tengok kita akan rasa kasih, rasa sayang dekat kita apabila kita istiqamah dua surah tersebut, suratul Mulk dan suratul Yasin. Okay, dengan syarat kita istiqamah. Okay, semua amalan kalau kita nak dapat pahala ataupun reward dia, untuk kita dapat ganjaran dia, kita kena istiqamah. Okay, so hari ni kita tengok 10 kelebihan bersedekah. Okay, supaya insyaAllah kita hari ni pun hari Jumaat. So insyaAllah bila kita
bersedekah, kita dapat pahala yang lebih, insya-Allah. Okay, so kita pergi dulu pada firman Allah Subhanahu Ta'ala. Okay, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, dalam suratul Hadid. Okay, suratul Hadid ayat ke-18. Okay, so siapa yang tahu apa-apa lagi nak share kan, apa-apa lagi amalan bersedekah kan, ataupun nak share cerita, story yang boleh share. Okay, supaya anda tahu dan orang lain pun tahu, anda pun dapat pahala bila mereka lakukan, insya-Allah. Okay, so a'udzubillahi minasyaitanirrajim, innal musaddiqina wal musaddiqati wa uqridu Allah qardan hasana yudha'ifu lahum wa lahum ajrun karim. Okay, yang bermaksud sesungguhnya orang-orang lelaki yang bersedekah dan orang-orang perempuan yang bersedekah. Okay, so dua golongan ni, orang lelaki dan orang perempuan yang bersedekah, serta mereka memberikan pinjaman kepada Allah sebagai pinjaman yang baik dan ikhlas, akan digandakan balasannya dengan berganda-ganda banyaknya, dan mereka pula akan beroleh pahala yang mulia. Okay, suratul Hadid ayat ke-18. Okay, so kita tengok beberapa kelebihan bersedekah. Yang pertama adalah apabila kita bersedekah, kita akan dapat menghapuskan dosa kita. Okay, dengan bersedekah kita mendapat menghapuskan dosa. Si macam Ajwad Zak Ajwad, dengan bersedekah dapat mengubati penyakit. Betul lah. So kalau dia penyakit ataupun segala kesusahan, kita akan dapat sisihkan dengan bersedekah. Sebab masa Kiana teringat dan sementara mana macam ada masalah yang sangat besar, and then bila pergi dekat orang yang boleh dipercayai, mereka kata bersedekah. Tu je, the one thing yang mereka pesan adalah banyakkan bersedekah. Jangan berkira. So bila kita berkira, Allah Ta'ala lagi berkira dengan kita untuk beri kita kesenangan. Okay. Yang pertama adalah menghapuskan dosa. Okay, kelebihan sedekah yang pertama adalah ia boleh menghapuskan dosa dan kesalahan anda yang lepas. Okay, kita semua berdosa kan, kita banyak buat kesilapan sebelum ni. So kita hapuskan dosa kita dengan bersedekah. So bila kita bersedekah, kita niat, ya Allah, by means of sedekah yang aku beri ni kan, hapuskanlah dosa-dosaku. Okay, so sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, okay, sedekah itu dapat menghapus dosa sebagaimana air itu memadamkan api. So macam mana air padamkan api, macam itulah sedekah menghapuskan dosa kita. Okay, hadis riwayat At-Tirmidzi. Okay, yang kedua adalah mendapat pahala. Okay, so this one of course lah kan, dapat pahala bila kita buat benda yang baik. Okay, sebagaimana firman Allah Subhanahu Ta'ala, tidak ada kebaikan dan kebanyakan bisikan-bisikan mereka kecuali dari bisikan-bisikan orang yang menyuruh memberi sedekah atau berbuat kebaikan atau mengadakan pendamaian di antara manusia. Kan kita buat kita damaikan antara dua orang yang bergaduh, kita dapat pahala. Dan barang siapa yang berbuat demikian kerana sebab dia apa? Untuk cari keredaan Allah. So bila kita sedekah, kita buat kebaikan, kita damaikan dua orang yang bergaduh kan, dengan syarat kita nak keredaan Allah, maka kita akan diberikan pahala yang besar. Ini ada firman Allah daripada surah An-Nisa ayat 114. Okay, yang ketiga, apa lagi? Bila kita bersedekah, apa yang kita boleh niatkan adalah rezeki kita akan bertambah. Okay, rezeki kita akan bertambah apabila kita banyak bersedekah. Okay, di mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, okay, tidak akan berkurang rezeki orang yang bersedekah kecuali bertambah dan bertambah. Kan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kan, tidak ada berkurang rezeki orang yang bersedekah kecuali bertambah dan bertambah. So dekat sini, okay, semua hadis Rasulullah kita kena have yakin, kita kena percaya, kita kena yakinlah bahawa apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut adalah benar. Okay,
So dekat sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakap kan, kalau orang yang bersedekah tidak akan kurangkan Allah Taala tak akan kurangkan rezeki mereka, melainkan tambahkan lagi rezeki kita. So lagi banyak kita bersedekah, lagi bertambah kan, walaupun kita sedekahkan duit kan, kita tahu contohlah dalam wallet kita ada RM10, kita sedekahkan RM5, memang berkurang dalam tu, tapi kita tahu kan Rasulullah SAW cakap bertambah, kita tahu bertambah di dunia ataupun nanti 2-3 hari nanti Allah Ta'ala bagi lebih baik, ataupun Allah Ta'ala tambahkan lagi dekat akhirat sana. Kita tahu apa yang bertambah, kita tahu, okay? Hanya Allah Subhanahu Taala. Tapi kita kena yakin lah, bila kita bersedekah, kita infakkan barang harta kita sebenarnya kita Ta'ala beri lebih lagi, okay? Macam Mak Hana semalam kan, masa berbuka lah, dia bagi tahu Mama bagi kurma 1 kotak dekat kawan dia kot, tak pastilah dekat orang lah kan. Ta'ala bagi Mama bagi sekotak kurma dekat orang lain, tapi hari ni Mama dapat lagi 3 kotak kan. Allah Ta'ala bagi lagi 3 kotak hari ni sebab mana niat untuk beri sedekah pada hari itu. So bila kita tahulah kan, Allah Ta'ala tambahkan kita dari segi mana. Okay, so yang keempat, fadilah bersedekah adalah mendekatkan diri kepada Allah. Okay, kita juga akan dapat memperkuatkan iman kita dan dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Taala jika kita selalu bersedekah kepada orang yang memerlukan. So kita tengok stages tadi, contoh ibu bapa kita, mereka perlukan kita bagi kan, ataupun orang-orang family adik-beradik kita yang perlukan duit, kita beri walaupun sangat berat anda tahu. Okay, so okay, so kita amalkan konsep berkongsi rezeki. Maka konsep berkongsi rezeki. So yang kelima adalah dapat memadamkan kepanasan alam kubur. Okay, so ini adalah fadilat bila kita dah alam kubur nanti. Kelebihan bersedekah seterusnya adalah dapat memadamkan kepanasan alam kubur melalui amalan mulia ini. Okay, so ramai yang tak tahu tentang kelebihan ini kan, ramai tak tahu tentang kelebihannya. Bila kita bersedekah, kita dapat memadamkan kepanasan dalam alam kubur. Okay, dilihat dalam hadis di mana Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya sedekah itu benar-benar akan dapat memadamkan panasnya alam kubur bagi penghuninya, dan orang mukmin akan bernaung di bawah bayang-bayang sedekahnya. Okay, hadis riwayat At-Tabrani. Yang keenam, mendapat naungan pada hari akhirat. So bila kita bersedekah, kita akan dapat naungan pada hari akhirat. Okay, ada dalam sebuah hadis yang mengatakan, seorang yang bersedekah dengan tangan kanannya, maka ia menyembunyikan amalnya itu sampai tangan kirinya tidak mengetahui apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. Okay, so maksud hadis ni, so ni adalah hadis sahih, okay? Hadis riwayat Bukhari. Kerana ulama balik hadis ni very nice hadis kan. Seorang yang bersedekah dengan tangan kanannya, okay, sedekah dengan tangan kanan, maka ia menyembunyikan amalnya itu sampai tangan kirinya tidak mengetahui apa-apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. So, apa maksud dekat sini? Maksudnya dia bersedekah tanpa orang lain mengetahui. Okay, so apa reward dia, apa dia punya reward, apa ganjaran dia akan dapat naungan pada hari akhirat apabila bersedekah tanpa orang lain mengetahuinya. Okay, yang ketujuh adalah umur akan dipanjangkan dengan bersedekah. Sebagaimana hadis riwayat Rasulullah SAW, sesungguhnya sedekah orang Muslim itu dapat menambah umurnya, dapat mencegah kematian yang buruk. Okay, Allah akan menghilangkan darinya sifat sombong, kefakiran dan sifat bangga pada diri sendiri. Okay, so apabila kita bersedekah, banyak fadilah yang kita akan dapat. Salah satunya adalah menambahkan umur kita. Okay,
Okay, maksudnya panjangkan umur lah. Menambah umur kita, Allah Ta'ala akan cegah kita ataupun jauhkan kita daripada kematian yang buruk. Allah Ta'ala akan hilangkan dari kita sifat-sifat buruk, kefakiran dan sifat bangga diri. Okay, sebab kita bersedekah, jadi kita it's macam as if kita pijak kita punya ego tau. Kita pijak ego kita. Ya Allah, aku tak nak ego, tak nak sombong, tak nak bangga. So pijak ego kita untuk beri juga, untuk kita bersedekah. Okay, so yang ke-8, menjauhkan diri dari sifat kedekut. Ini tadilah. Okay, ke-9, memberi ketenangan kepada hati kita. Okay, ini juga boleh memberi kebahagiaan kepada kita dan boleh mencuci hati kita. Kita tahu bahawa jika kita bersedekah, duit itu digunakan untuk tujuan yang bagus dan bermanfaat. Okay, so apabila kita bersedekah, sedekahlah kat masjid-masjid ataupun madrasah ataupun anyone yang kita tahu orang ni akan buat duit yang aku sedekah ni dekat benda-benda yang bermanfaat. Supaya apa? Supaya kita pun dapat pahala jariah. Tapi kalau lah kita bagi sedekah tapi kita wallahu alam tak tahu apa yang dia akan buat dengan duit kita, dan it's okay. Ta'ala saja yang tahu apa niat mereka. Ta'ala tahu niat kita beri kepada mereka. Macam ni, memberi ketenangan kepada hati kan. Dia macam mana? Ada orang lain dia punya ketenangan kan. Macam contoh, kita beri sedekah, ada yang suka beri sedekah bila dia bagi duit dia akan rasa tenang, ataupun ada yang bersedekah bila dia bagi barang-barang yang berguna lah kepada orang lain, dia akan rasa tenang kan. Ada yang suka memberi sedekah bukan pada manusia tapi pada contoh haiwan, binatang kan, dia akan rasa tenang. Macam ada kenalan yang Hana kenal, cara dia bersedekah dia bukan wallahu alam lah kalau dia bersedekah kepada orang lain tu Hana tak tahu, tapi yang mata kasar Hana nampak lah, dia suka bersedekah kepada haiwan, kepada especially kucing, sebab dia suka sangat kucing. So everywhere dia pergi, mana-mana dia pergi, dia akan bawa makanan kucing dalam beg dia. Okay, so every time dia pergi mana-mana, dia pergi jalan, dia nampak kucing, dia akan bagi makanan dekat kucing. So mungkin dengan cara tu, dengan cara dia bersedekah kepada haiwan, dia rasa hati dia tenang, dan duit that way kan. Buat apa-apa yang membuatkan kita rasa tenang, dan just do it. Okay, janganlah tunggulah, jangan nak waste time untuk kita rasa ketenangan tu. Okay, yang ke-10 adalah lindungi kita dari bahaya. Okay, seperti mana Rasulullah SAW bersabda, bersegeralah untuk bersedekah kerana musibah dan bencana tidak boleh mendahului sedekah. Okay, bersegeralah untuk bersedekah. Okay, jadi Rasulullah SAW anjurkan kita untuk segera bersedekah sebab musibah dan bencana tidak dapat mendahului sedekah. So bila kita bersedekah, kita dapat tolak bala lah, tolak kejahatan ataupun tolak musibah. Okay, so insyaAllah itu saja yang Hana akan share pada pagi ni. Actually banyak lagi kelebihan bersedekah. Kalau kita tengok, dulu Hana pernah share kitab Fadilat Sedekah. Kitab Fadilat Sedekah, ingat tak? Hana pernah, siapa tak pernah tanya dulu mengenai kitab tu, ada satu kitab yang bernama Kitab Fadilat Sedekah yang kita boleh baca. Kitab tu tebal ni setengah mengenai haji umrah, lagi setengah mengenai sedekah. So dekat dalam tu banyak sangat kelebihan bersedekah. Okay, so insyaAllah bagi yang belum bersedekah pagi ni, kita lakukan sesuatu yang boleh tenangkan hati kita dengan bersedekah. Tak kisah dengan wang ringgit ataupun dengan bagi sesuatu kepada ahli-ahli keluarga kita ataupun sahabat kita ataupun orang-orang sekeliling kita yang susah kan. Ataupun
Kalau tak mampu untuk keluar atau bagi sekarang, kita niatkan bersedekah. Macam tu, okay, cara dia insyaAllah. Sebab Allah Ta'ala tahu. Tapi niatkan niat betul-betul lah. Sebab Allah Ta'ala tengok niat kita ni betul ke tidak. Dan bila betul, insyaAllah Allah Ta'ala akan permudahkan urusan kita. Okay, so insyaAllah yang baik daripada Hana sendiri, yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan yang buruk daripada Hana sendiri, insyaAllah. Okay, so subhanakallahumma bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Okay, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga urusan kalian dipermudahkan pada hari ini. Banyakkan berselawat. Okay, assalamualaikum.